Hello my friend. Video hari ni kita main dengan 1 3 yeah 3 oi. Apa ni nama dia? Tak tahu lah, dia ada PP Ghost dengan Pistol Balloon lah. Dia beli package tu. Lepas tu dia carry game, thank you. Dia carry Rosmar gila. Okay, thank you. 1 3 yeah 3 oi. Okay, 500 view, 50 like, ada giveaway. Tak ada tu. Tengoklah kita batal niat lah. Kita jumpa next video. Mungkin ada giveaway kalau hit target. Okay, bye bye. Boleh sniper 40 ping A bomb has been planted. Eh, bodoh. Yeah. Hop. To top. Hello, spawn. Kau gila bodoh. Below you. It's okay. So far. Sniper dia bangang. Sniper dia. Ui, satu hit. Satu lagi bullet. Mission failed. Fire in the hole.
granted. That was cool. Rock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Mission failed. Christmas. Headshot! I'm gonna do it!
above you ni. Yeah. Take no prisoners. Oh, nice. Strong sia, siapa ni? 1, 3, hey, oi, 3, oi. Baik, siapa ni?